saya baru menghantar unsur tidak percaya kepada Perdana Menteri. Dengan kapasiti saya selaku Ketua Pembangkang, saya telah mengemukakan suatu usul pada hari ini untuk mengambil ketetapan bahawa dewan ini tidak ada lagi kepercayaan terhadap Yang Amat Berhormat Pekan Datuk Seri Najib Tun Razak sebagai Perdana Menteri. Saya mempunyai sebab-sebab menyusabah berkeyakinan bahawa majoriti dalam Dewan Rakyat seperti bukan saja 88 orang ahli parlimen pembangkang tetapi juga bilangan ahli parlimen dari dalam Barisan Nasional yang mencukupi yang telah hilang kepercayaan terhadap pimpinan Yang Amat Berhormat untuk menerajui kerajaan. Perlu dijelaskan bahawa usul tersebut hanya berkenaan dengan kehilangan kepercayaan terhadap Datuk Seri Najib dan bukannya terhadap kerajaan. Ini kerana saya dan banyak lagi tanpa mengira pemahaman politik, kami percaya bahawa krisis ekonomi, sosial dan politik yang tenat dan sedang dihadapi negara ini berasal daripada krisis kepimpinan dari dalam negara. Rakyat sedang menderita, kos kehidupannya semakin meningkat, kesengsaraan ekonomi di bawah jagaan beliau iaitu beliau Datuk Seri Najib di mana polisi-polisi beliau terbukti gagal. Transformasi yang dihebohkan itu adalah sekadar retorik. Dia juga menghadapi sekarang demam kupialu dan juga cerumbu. Sungguh pun terdapat faktor luaran yang menyebabkan kejatuhan nilai ringgit seperti penurunan harga minyak dan harga komoditi. Sentimen yang disebutkan oleh ahli-ahli profesional dan ekonomi sebagai salah satu sebab jatuhan ringgit adalah akibat daripada cara pengurusan siasatan skandal 1MBB dan 2.6 bilion dalam akaun pribadi Perdana Menteri. Penyingkiran Datuk Seri Ghani Fatayal sebagai pegawai negara secara tergesa-gesa, dia pun tidak tahu, tanpa penjelasan pelucutan YB Bagong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai timbalan Perdana Menteri dan YB Sempurna Datuk Syafiq Abdal, pembubaran selanjutnya pasukan bertindak menyiasat skandal 1MDB, pemindahan atau penukaran pengarah-pengarah yang mengetuai penyiasatan dan pegawai-pegawai SPRM yang menjalankan tugas penyiasatan yang tidak pernah berlaku sebelum ini.